Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP sedang meninjau peluang pengembangan ke pasaran Amerika Latin sebagai usaha meningkatkan portfolio aset globalnya kepada 32% tahun ini berbanding 28% pada 2017. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Syahrir Ridzuan berkata, peningkatan dalam portfolio aset di luar negara akan memberikan KWSP kepelbagaian dan peluang pulangan bagi memenuhi jangkaan pencarum. Katanya lagi, pelaburan di luar negara turut memberikan pulangan yang tinggi, menyumbang sebanyak 41.4% daripada keseluruhan pendapatan. Dengan mempelbagaikan ke pasaran luar negara membantu KWSP menyediakan ganjaran jika berlaku penurunan pada mana-mana pasaran pelaburannya dan juga untuk terus berkembang. Mengenai simpanan syariah, Syariah berkata setakat tahun lalu ia menarik kira-kira 700,000 pencarum membabitkan simpanan sebanyak RM68 bilion daripada RM100 bilion yang diperuntukkan. As you know, in Syariah assets, we have no exposure whatsoever to the global conventional banking system. So mainly global banks as well as global insurance companies. And those sectors outperformed in 2017, following basically a very bad year for them in 2016. Right. And secondly, basically, a number of impairments that we took were primarily to Sharia stocks in the oil and gas sector and mobile telecommunications, primarily in Bursa, Malaysia.